maksiat hati. Dalam melakukan ketaatan dan kemaksiatan terbagi kepada dua bahagian. Ada ketaatan dilakukan oleh tubuh badan, ada ketaatan yang dilakukan oleh hati. Pada maksiat, ada maksiat yang dilakukan oleh tubuh badan, ada maksiat yang dilakukan oleh hati. Ketaatan yang dilakukan oleh tubuh badan seperti bersedekah, seperti salat, membantu orang, dan lain sebagainya, melangkahkan kaki ke masjid. Maksiat yang dilakukan oleh anggota tubuh badan, memukul orang, mengambil harta orang, melihat hal yang mungkar, melangkahkan kaki ke tempat yang mungkar. Itu bahagian daripada maksiat yang dilakukan oleh tubuh badan. Oleh sebab yang demikian di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala nanti di hari kiamat akan dijadikan anggota tubuh badan ini bercakap atas apa yang ia lakukan. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Hari ini aku tutup mulut, yang bercakap tangan, yang bercakap kaki, dan menjadi saksi ke atas apa yang mereka lakukan. Dengan demikian, anggota badan ini yang kita gunakan untuk berbuat sesuatu, dia akan bercakap satu hari nanti. Yang baik atau yang buruk. Paham tuh? Dalam Al-Quranul Karim Allah juga berfirman, di mana wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina. Katanya lisan ini bercakap dengan anggota badan yang lain. Hai kulit, wahai kulit, kenapa kamu mendatangkan saksi yang membawa hukuman kepada kami? Kulit ini merujuk kepada anggota tubuh badan. Manusia ini semua anggota tubuh badannya ditutup dengan kulit. Semua anggota tubuh badan pada manusia akan bercakap nanti. Yang ditutup dengan kulit akan bercakap. Tangan, kaki, semua. Barulah nanti setelah mereka bercakap, baru lisan bercakap. Kenapa engkau bercakap nih? Oh, mereka dah bergaduh sesama sendiri. Di dunia, tangan, mata, telinga, kaki, perut, kemaluan, dia ikut. Apa kata Grandmaster? Siapa Grandmaster dia? Dia punya otak dan hati. Ikut ilhamnya siapa? Ikut ilhamnya iblis, dia guna untuk hal-hal yang mungkar. Paham dong? Di sini tak boleh buat apa. Ini tangan ini kalau diberi kuasa oleh Allah bertindak sendiri mungkin kan tampar sendiri kita. Paham dong? Ditundukkan oleh Allah untuk buat ikut apa saja kita mau. Tapi nanti akan bercakap sendiri. Paham dong? Jadi seperti mana anggota badan ini ada taat, ada maksiat, pada hati pun juga ada taat, ada maksiat. Taatnya hati husnudzan. Taatnya hati tawadhu. Taatnya hati zuhud. Taatnya hati ikhlas. Maksiat pada hati riya. Yang inilah sekarang yang dibahaskan ini. Maksiatnya hati. Seperti mana hati ada taat, hati juga ada maksiat. Di antara maksiat hati riya. Di antara maksiat hati ragu-ragu kepada Allah Subhanahu wa taala. Ragu-ragu pada Allah ini termasuk ragu-ragu kepada janjinya Allah. Betul kok. Kalau dah ada ragu-ragu pada apa yang Allah janjikan, dia bermaksiat kepada Allah dengan hatinya. Faham dong? Betul kok Allah jamin aku punya rezeki. Hati-hati. Bukankah Allah Subhanahu wa taala yang berfirman dalam Al-Quranul Karim, wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Tidak ada apapun yang melata di atas muka bumi kecuali dijamin rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Macam mana boleh ragu? Paham dong? Ada bahagian daripada maksiatnya hati. Kemudian merasa aman daripada murkanya Allah. Aku dah banyak pergi masjid dah. Oh, aku pun sering hadir majelis ta'lim. Oh, aku dah baik dah. Rasanya surga dah depan mata. Surga depan mata. Merasa aman daripada murkanya Allah Subhanahu wa taala. Terkadang orang tertipu dengan amal baiknya. Ya, orang itu bukan hanya tertipu dengan maksiat, tapi orang tertipu dengan amal baik. Apa contoh orang tertipu dengan amal baik?
bila dia merasa aman daripada murka dan azabnya Allah karena amalnya. Paham tu? Yang ketiga, yang keempat, berputus asa daripada rahmat Allah. Tadi sudah bahaskan tentang putus asa. Yang kelima, takbur. Takbur ini memandang rendah kepada orang dan melihat diri lebih baik daripada orang lain. Ada orang takbur dengan hartanya, ada orang takbur dengan ilmunya, ada orang takbur dengan keturunannya, ada orang takbur dengan apa saja. Takbur memandang rendah kepada orang lain. Yang lebih berbahaya adalah orang kalau takbur memandang rendah kepada orang lain pada ibadahnya. Kalian tu melihat orang berdosa, awak lebih hina. Aku tengok rajin pergi masjid. Jangan takbur dengan ibadahnya. Kalian tu la yadkhul al-jannata man kana fi qalbihi mithqal habbat khardal min kibrin. Tak akan masuk syurga orang dalam hatinya ada sifat sombong walaupun sebesar biji sawi. Yang keenam, iri hati, hasad dengki. Tak merasa puas dengan kelebihan yang ada pada orang. Orang lebih rajin, dia geram. Orang lebih baik daripada dia, dia tak senang hati. Orang lebih bersifat pemurah, dia pun kesal. Orang hidupnya lebih selesa, lebih harmoni, dia pun jealous. Orang punya kereta, dia pun tak senang hati. Tukar sofa baru, dia pun tak senang hati. Hada hasad dengki. Dan sukar orang itu untuk mengelak atau untuk membersihkan daripada sifat hasad dengki kalau tidak membendung hasad dengki itu untuk tidak terungkap dengan perbuatan. Thalathul lazimatun li ummati. Ada 3 penyakit yang sentiasa ada pada umatku, kata Nabi. Apa itu? Buruk sangka, hasad dengki, dan merasa sial pada nasib. Jalan keluarnya, kata Nabi, kalau kamu ada buruk sangka, jangan sekali-kali kamu percaya. Yakni jangan sekali-kali dengar suara buruk sangka dalam hati. Abaikan. Jangan peduli. Jangan duk pikir. Yang kedua, kalau kamu hasad dengki, jangan kamu jadikan itu satu kenyataan. Hasad dengki kepada orang, la tuhaqiq, jangan cerita. Jangan terungkap. Bila perlu, datang kepada orang kita hasad dengki kepada dia, sokong dia, doakan dia. Ya Allah, kalau kita hasad dengki karena orang itu lebih berjaya, ya Allah tambahkan kejayaan kepada dia. Bila orang itu berilmu lebih daripada kita, ya Allah beri ilmu laduni. Lawan diri sendiri. Kalau dia rajin pergi masjid atau hadir majlis talim, ya Allah tambahkan kerajinan kepada dia. Biar hatinya geram kepada diri sendiri. Itu ubat untuk kita berhadapan dengan hasad dengki. Sebab itu penyakit dalam diri. Orang itu buat apa kepada kita? Dia kalau ilmu lebih, bukan kita bagi kepada dia. Kalau dia lebih dalam harta, bukan kita yang mengkayakan dia. Paham? Dan ini penyakit yang banyak sekali berlaku kepada orang hasad dengki. Kadang-kadang orang hasad dengki kepada orang lain, dia pergi bomoh. Letakkan sesuatu. Ya Allah. Paham? Kemudian yang ke-8, mengungkit-ungkit sedekah. Tadi sudah dibahas. Yang ke-9, berterusan melakukan dosa. Tidak insaf. Orang berdosa itu, untuk orang terselamat daripada dosa, sukar. Namanya manusia, dia mudah tergelincir kepada dosa. Kullu bani Adam khata'. Setiap anak Adam itu banyak tergelincir kepada silap dan salah atau dosa. Tetapi sebaik-baik orang bersalah kalau dia bertaubat. Yang problem adalah kalau orang bersalah, dia terus mempertahankan kesalahannya. Al-israr fil ma'siyah, berterusan dalam berbuat maksiat. Kemudian bersangka buruk kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengatakan Allah tak sayang aku, Allah tak peduli kepada aku dah banyak berbuat baik tapi tak juga diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, aku dah banyak berusaha tak ada rezeki juga datang. Aku sudah ketuk fulan-fulan tak juga datang, aku juga berubat sana sini tak sembuh juga. Buruk sangka pada Allah Subhanahu wa taala. Paham? Memungkiri janji atau gembira dengan maksiat
mendustakan takdir. Ke-11, mendustakan takdir, yakni tak percaya kepada takdir. Gembira dengan maksiat yang dilakukan atau maksiat daripada orang lain. Tengok orang berbuat maksiat seronok, atau dirinya berbuat maksiat bangga. Telepon kawan, aku semalam macam inilah. Seronok dengan maksiat yang dilakukan. Bahagian daripada maksiatnya hati. Memungkiri janji hatta kepada orang kafir, menipu, dan juga membenci para sahabat Nabi. Ini pun problem juga. Membenci sahabat, maksiat hati. Membenci ahli keluarga Nabi, maksiat hati. Tamak dan haloba, bakhil, memandang hina pada apa yang Allah agungkan, dan juga memandang remeh atas apa yang Allah besarkan. Kesemua ini bahagian daripada maksiat hati. Semoga Allah lindungi kita daripada maksiat yang dilakukan oleh tubuh badan atau maksiat yang dilakukan oleh hati, dan Allah bimbing kita untuk sentiasa berbuat taat yang dilakukan oleh tubuh badan dan ketaatan yang dilakukan oleh hati. Amin.